Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. 23 hari ini negara Malaysia meracau dengan ajaran Nabi adalah Tuhan. Apapun, kita tengok video ni dulu. But for Shia Muslims, a prophet and messenger of God has a very special status. For the Shia, the Prophet Muhammad, as well as the Imams of his descendants, they are the bearers of a spiritual or mystical light. And this is something that we find alluded to in the Quran itself. So this light that is carried by the prophets and the Imams is a light that God created before the creation of the cosmos. And we find this in the teachings of the early Imams of the Shia Muslims. So in Sunni Islam and in Sufi Islam, this pre-existent light is called the light of Muhammad, or the Muhammadan reality. And thus, in Shia Islam, the prophets and the Imams actually have two natures. They have a created human nature, but they also have another heavenly or celestial nature, and that is identified with the light of Muhammad. So Christology takes place in this context. So we need to look at this in a bit more detail. As it has been already mentioned, in Islam, God is the absolute, infinite, transcendent reality, and this is also true for Shia Ismaili Islam. In Ismaili philosophy, God is so exalted that He transcends all attributes. Even attributes such as life, knowledge, power, God is seen as above and beyond anything that we can conceptualize. Right? God transcends description. And according to Shia Ismaili philosophy, the first being that God created was the light of Muhammad, which is otherwise called the universal intellect. And this once again goes back to the earliest Shia Muslim teachings. This universal intellect, theologically, is the same as God's creative word, what the Quran calls the kalima, and what some Christians and others call the logos. And this word, however, is not God, but it is the first originated being. And everything in the cosmos has been created by God through the universal intellect, as this diagram depicts here. And thus, in Ismaili philosophy, all the names that we would usually characterize God, so the knowing, the living, the eternal, the perfect, the one, all of these names actually apply to the universal intellect as the first originated being, because God in His true essence transcends all attributes. But the attributes are still real, they simply belong to the first originated being. And this intellect, one could say, it's like the face of God. And the intellect is then manifest on earth through prophets. And so this then brings us to the Ismaili Muslim notion of prophecy and the imamate. The Ismaili belief in the... Okey, kita dah tengok dah video tu, penjelasan dia selama 3 minit, dan kita faham serba sedikit apa yang telah disampaikan oleh beliau. Secara ringkas kita tengok yang atas sekali tu dia tulis apa? Tauhid, God and creation in Shia philosophy. Kan? Kalau nak tahu ajaran Syiah, ajaran Cikgu Nurman, ajaran Wan Hizam adalah sama. Yakni mereka mempercayai Nabi Muhammad itu adalah jelmaan daripada Allah. Cuba tengok yang bawah sekali tu dia kata apa? The intellect is the face of God and is manifest on earth through the prophet. The intellect ni, kalau kita nak faham dia adalah Nur Muhammad, pancaran yang pertama daripada wajah Allah. Ini adalah kepercayaan Syiah Ismailiyyah. Pancaran yang pertama adalah wajah Allah. Daripada wajah Allah tu lahirnya Nur Muhammad. Daripada Nur Muhammad tu dicipta alam semesta ni. Tengok betul-betul. Daripada God, universal intellect, universal soul and cosmos. Ini adalah pahaman Nur Muhammad yang dibawa oleh Syiah Ismailiyyah. Sebab itulah mereka mengatakan bahawa Nabi Muhammad tu adalah jelmaan Allah Subhanahu Wa Taala. Yang mana fahaman tersebut memang disebutkan di dalam Syiah Ismailiyyah.
Tetapi saya bukan nak memberatkan kepada si Hang, Wan Hizam ataupun kepada Cikgu Norman. Tetapi kepada JAKIM, MKI, majlis-majlis agama, jabatan-jabatan agama, jabatan-jabatan mufti dalam Malaysia. Apa tindakan hampa untuk menghalang, untuk menyekat perbuatan ni daripada berleluasa di dalam negara Malaysia? Apa yang aku nak katakan di sini kepada bahagian penguat kuasa ajaran sesat pada mana-mana jabatan, majlis, JKM dan MKI, hampa buat apa? Hampa jadi syaitan bisu ke? Si Hang dah lama bawa ajaran ni. Cikgu Norman pun dah lama bawa ajaran ni. Wan Hizam pun dah lama bawa ajaran ni. Hampa buat apa? Aku tak pedulilah hampa siapa. Hampa datuk ke, batuk ke, siapa ke. Sound tetap aku sound. Tak puas hati hampa boleh saman aku. Sebab apa? Sebab hampa tak melaksanakan tugas yang telah diberi tanggungjawab. Ajaran sesat berleluasa di dalam Malaysia. 3 tokoh ni langsung tak ada tindakan. Bahkan semakin hari, semakin ramai pengaruh si Hang, semakin ramai pengaruh Wan Hizam, semakin ramai pengaruh Cikgu Norman. Tetapi bahagian penguat kuasa ajaran sesat, hampa buat apa? Sebab itulah selalu saya bertanya, adakah MKI, JAKIM, Jabatan Agama, Majlis Mufti, Jabatan Mufti membela, melindungi ajaran sesat? Tu pertanyaan aku. Sebab ajaran sesat berleluasa di dalam negeri Malaysia tanpa tindakan daripada pihak berkuasa. Hampa buat apa? Yang hampa tahu, orang ni sesat, orang ni sesat. Tapi bila ajaran sesat yang boleh memurtadkan manusia, hampa langsung tak ambil tindakan. Dan aku nak tanya lagi kepada kesemua majlis ke, jabatan ke, JAKIM ke, MKI ke, bahagian penguat kuasa ajaran sesat, adakah anda dah makan rasuah daripada pembawa ajaran sesat? Aku ulang sekali lagi pertanyaan aku dengan jelas. Adakah hampa yang berada di dalam bahagian penguat kuasa, tak kiralah majlis ke, jabatan ke, MKI ke, JAKIM ke, adakah hampa dah makan rasuah daripada pembawa ajaran sesat? Kenapa ajaran sesat berleluasa di dalam negara Malaysia? Adakah salah si Hang? Adakah salah Wan Hizam? Adakah salah Cikgu Norman? Yang salahnya adalah penguat kuasa langsung tak ambil tindakan. Ni bahagian penguat kuasa ajaran sesat. Hampalah syaitan-syaitan bisu di dalam Malaysia yang melindungi ajaran sesat. Sebab apa? Sebab Cikgu Norman, si Hang dan Wan Hizam berleluasa menyampaikan ceramah, menyampaikan pandangan dan pemikiran mereka kepada masyarakat yang tak tahu apa-apa. Hampa buat apa sampai banyak ajaran sesat di dalam Malaysia? Konon-konon hampa lah penguat kuasa agama. Tanggungjawab tak ada, makan gaji buta, makan gaji sampai tunggu pencen, lepas pencen ke darah lagi. Kerja tak buat, jadi setan bisu. Kepada bahagian penguat kuasa tak kira lah pada mana-mana jabatan. Kalau hampa rasa tak puas hati, hampa sama aku. Aku orang kampung je, bukan ada ilmu banyak pun. Tapi aku nak berhujah dengan hampa. Kenapa hampa biarkan ajaran sesat berleluasa di dalam negara Malaysia? Adakah anda juga telah berbai'ah dengan Cikgu Norman untuk melindungi ajaran sesat di dalam Malaysia? Itu pertanyaan aku. Sekian. Assalamualaikum.